tebal dan pagar berduri terdapat kisah yang dunia cuba lupakan selamat datang ke dunia hospital-hospital yang menakutkan dalam sejarah tempat di mana rawatan ni lebih menyakitkan daripada penyakit dalam episod kali ni kita akan merungkai sejarah gelap beberapa institusi yang pernah wujud dari Denver yang menginspirasikan Arkham Asylum hinggalah ke Batlam simbol kegilaan itu sendiri. Ini bukan kisah rekaan, ini realiti yang pernah berlaku dan ia lebih mengerikan daripada filem mana pun. Jadi korang dah ready belum nak dengar kisah-kisah gila hari ini? And so without wasting any time, let's get started. Salah satu tempat yang paling menyeramkan dekat upstate New York ni mungkin korang tak pernah dengar pun. Namanya adalah Willow Asylum for the Chronic Insane. Tempat ni dulu adalah salah satu fasiliti yang besar gila yang pernah jadi rumah untuk orang-orang yang terpinggir dalam masyarakat iaitu pesakit mental. Asylum ni dibuka pada tahun 1869 dan masa tu memang tengah banyak pusat rawatan mental dibuka di seluruh Amerika. Ada seorang pejuang kesihatan mental iaitu Dr. Sylvester yang masa tu merupakan Surgeon General New York. Dia telah push idea untuk buat pusat jagaan mental yang dikendalikan oleh kerajaan negeri. Dia nak pesakit mental ni dilayan dengan lebih baik dan berperi kemanusiaan bukan macam binatang. Sebab masa tu orang yang ada label penyakit mental ni biasanya diorang ni dikurung, diikat, dirantai dekat rumah orang miskin ataupun tempat perlindungan memang sangatlah kejam tapi doktor ni dia ada idea dia nak buat satu fasiliti khas untuk menjaga pesakit ni elok-elok bagi rawatan yang sepatutnya dan yang menariknya presiden orang pada masa tu adalah Abraham Lincoln sendiri telah luluskan cadangan tadi tu 6 hari sebelum dia kena bunuh hospital ni dulu bukan calang-calang ada panggung wayang ada gym lepas tu ada kelas seni dengan kraft tangan and then ada juga tempat main bowling boleh bayangkan tak? Tempat tu macam satu community untuk pesakit ni fokus kepada pemulihan Sekurang-kurangnya masa awal-awal muka dululah Pesakit pertama dia kat situ nama dia Mary Dan dia ni ada penyakit demensia Dan sebelum tu dia duduk dekat rumah orang miskin selama 10 tahun Kena rantai dekat katil Tapi bila dia masuk je dekat hospital ni Dengan kemudahan yang elok dan staff layan dia dengan sangat baik dan hormat keadaan dia jauh lagi baik. Tapi sayangnya bidang psikiatri pada masa itu masih lagi ketinggalan zaman. Tak semua pesakit nasib baik macam Mary. Contohnya si Joseph. Dia seorang lelaki trans tapi pada masa itu masyarakat memang tak faham langsung lah pasal apa benda trans ni. Doktor ni kata si Joseph ni dia ada penyakit mental yang jarang berlaku. Lepas tu dia pun dia ke hospital. Malangnya dia duduk dekat situ selama 10 tahun sebelum dia dipindahkan ke fasiliti lain dan dia tinggal dekat situ sampailah dia meninggalkan Ingat. rawatan yang ada dekat hospital ni pula memang kita dah tahu memang sangat memudaratkan macam ada terapi kejutan elektrik rendam ais dan semua tu masih digunakan pada zaman tapi yang lebih menakutkan tu hospital ni dia ada satu polisi yang agak pelik pesakit ni dia tak boleh keluar selagi tak dapat kelulusan daripada pentadbir maksudnya orang yang tersangkut dekat situ berdekat dekat dan ada yang mati dekat sana akhirnya hospital ni pun telah ditutup sepenuhnya pada tahun 1995 sekarang tempat tu dah Ya, tapi adalah bahagian daripada bangunan tu kerajaan guna balik and then diorang jadikan sebagai tempat latihan dan asrama untuk Jabatan Penjara New York. Tapi ada satu kejadian pelik lepas hospital tu dah lama ditutup satu hari ada seorang pekerja kerajaan tengah kemas dekat bangunan lama tu and then dia terjumpalah ada satu koleksi beg lama dalam loteng. Bila dibuka penuh dengan barang-barang milik pesakit yang dah mati dekat situ rupa-rupanya bila pesakit meninggal dan tak ada sesiapa pun yang datang tuntut barang dorang. Staff hospital simpan je semua barang dalam loteng. Penemuan tu jadi benda yang paling dikenali pasal Willard Asylum sampailah ke hari ini. Dari situlah satu projek yang dipanggil sebagai Willard Suitcase Project. Diorang telah kumpul semua maklumat tentang pemilik setiap beg yang ditinggalkan tu. Projek tu dia jadi satu cara untuk kenanglah dan hormati hidup orang-orang yang pernah hilang dalam sistem ni. Kalau korang nak tahu bangunan yang ala-ala gotik yang berdiri megah dekat atas bukit Danvers, Massachusetts ni korang mesti tak tahu langsung ataupun takkan sangka yang tempat tu dulu pernah jadi salah satu hospital sakit jiwa yang paling digeruni dalam sejarah Amerika Nama asal tempat tu adalah Denver State Lunatic Asylum lepas tu telah ditukar menjadi Asylum State Hospital Tapi tak kisahlah apa pun nama dia tempat tu memang penuh dengan sejarah gelap Sampai kan penulis legend H.P. Lovecraft pun guna tempat ni sebagai inspirasi untuk salah satu lokasi dalam karya dia. Dan bukan Lovecraft je yang terinspirasi, DC Comics pun ikut sama. Diorang ambil vibe seram dari Danvers ni dan cipta asylum versi diorang sendiri, tempat tahan penjenayah gila dalam dunia Batman. Yang lagi mind blowing tu, kalau korang tengok reka bentuk bangunan Danvers dari atas, dia memang nampak macam kelawar yang tengah terbang. Kononnya bentuk tu direka adalah untuk bantu angin lalu dan sejukkan seluruh fasiliti. Tapi sayangnya apa yang berlaku dalam hospital tu bukanlah cerita rekaan semua seram tu memang real. Masa awal-awal dibuka pada tahun 1878, hospital ni macam ada niat baik lah. Bangunan ni dibina dengan lebih 40 bangunan lepas tu dan plan asalnya nak jadi facility self-sustaining. Maksudnya semua benda yang pesakit perlukan dari rawatan sampailah ke makanan ada dekat situ. Sasaran asalnya cuma nak tampung 405 orang pesakit je. Tapi bila kesedaran tentang penyakit mental ni makin meningkat hujung abad ke-19, makin ramailah yang dihantar ke hospital ni. Sampai pada satu tahap tu kan, Pesakit yang duduk dekat Danvers ni melebihi daripada 2000 orang. Masalahnya dekat sini, bajet tak bertambah walaupun hospital ni dah makin penuh. Diorang pun merayulah dekat kerajaan tapi tak dilayan. So kesan dia, tempat tu jadi terlalu sesak, tahap kebersihan pun jadi semakin teruk. Ada laporan kata yang pesakit ni dibiarkan berbogel dan duduk dalam najis orang sendiri. Memang sangat huru-hara dan rawatan pula memang yang jenis kejamlah, terapi kejutan elektrik dan yang paling sadis adalah labotomi. Zaman tu, doktor ni percaya yang labotomi ni boleh buang penyakit dari otak. Padahal kebanyakan pesakit lepas kena prosedur tu, orang jadi lagi makin teruk. Ada yang terus tak sedarkan diri dan ada juga yang mati. Hospital ni memang boleh dikatakan selalu sangatlah menjalankan prosedur labotomi ni. Bila rawatan tu tak jadi, pesakit terus dicop tak boleh sembuh and then orang akan diikat dan dibiarkan reput dalam keadaan yang sangat menyedihkan. Keburukan Danvers ni memang tak boleh nak disorok. Tahun 1939 je, seramai 278 orang telah mati dekat hospital tu. Penyiasaan dan layanan kejam berterusan sampailah tahun 1985 bila sebahagian besar dari hospital tu telah ditutup. Tapi keseluruhan hospital tu tak ditutup sepenuhnya lah sampai pada tahun 1992. Lepas tutup tempat tu pun jadi port popular untuk orang-orang yang suka benda paranormal. Ramai yang datang ke situ sebab nak rasa aura seram tempat tu. Tapi pada tahun 2005, bangunan-bangunan utama yang dah usang pun dirobohkan dan kawasan tu telah dibangunkan jadi apartment model. Korang boleh bayangkan tak apartment yang korang baru beli tu rupa-rupanya ada sejarah gelap yang mana pernah jadi tempat hospital gila ramai yang mati dekat situ ya memang bangunan tu dah dirobohkan tapi tapak tu mesti keras kan cuma tinggal satu je lah kesan tinggalan hospital tadi tu batu nisan dekat dua tanah perkuburan yang berdekatan dalam kubur tu ada 770 perjasat pesakit hospital dan semuanya ditanda dengan nombor je atas batu nisan tak ada nama hanya nombor je macam tu je cara diorang ni diingati Salah satu hospital mental paling notorious abad ke-20 tak lain tak bukan adalah Philadelphia State Hospital dekat Bayberry. Tempat ni memang dikenali sebab kes-kes keganasan antara staff dengan pesakit yang dibiarkan macam tu je. Sampai kan ada beberapa kes bunuh berlaku dalam kawasan hospital tu sendiri. Asalnya tempat ni dibuka pada tahun 1903 sebagai ladang kerja tempat untuk beberapa pesakit dari hospital mental lain yang dah pun sesak tapi lama-lama jumlah pesakit ni jadi semakin ramai dan akibatnya tempat tu telah bertukar jadi hospital mental besar dengan banyak bangunan dan juga kampus. Masalahnya mula timbul bila hospital tu berkembang terlalu cepat sampai susah nak cari staff yang betul-betul layak. Jadi ramailah yang diambil kerja dekat situ yang langsung tak ada latar belakang perubatan pun. Asal boleh isi jawatan, terus ambil. Masa Perang Dunia Pertama pula, ramai pekerja yang datang dekat situ lebih kurang dalam 3,000 orang. Diorang ni orang yang tolak untuk berperang dan dihantar kerja dekat hospital mental di seluruh negara. Ironinya, ramai daripada ahli yang anti perang ni telah membongkarkan apa yang sebenarnya berlaku dekat sana. Ada seorang staf ni cerita yang dia sendiri pernah nampak pesakit mental ni cucuk pesakit lain dengan sudu yang diasah tajam. Yang lain pula kata ada staf hospital tu sendiri memang suka belasah dan dera pesakit secara rutin. Paling gila pada tahun 1919 ada dua orang pekerja ni yang dah tua mengaku yang orang ni cekik seorang pesakit mental sampailah biji mata lelaki tu keluar guys. Diorang kata diorang jadi macam tu sebab kesan daripada trauma berperang. Tapi walaupun diorang dah mengaku diorang ni bunuh, diorang langsung tak dibuang kerja tapi dapat kenaikan gaji pula. Boleh bayangkan tak betapa teruknya sistem dekat situ dulu. Kes pesakit hilang pun benda biasa terjadi. Ada yang tiba-tiba pergi tidur dekat laman rumah jiran sebelah. Yang lebih tragis tu ada yang telah dijumpai mati, bunuh diri ataupun mayat diorang ni dijumpai dalam kawasan hospital. Sebabnya hospital tu ada open door policy. Pesakit yang dikira stabil ni boleh keluar masuk sesuka hati. So bila ada sistem macam ni kan jadi tak pelik lah kalau ada yang pesakit mental ni tiba-tiba yang hilang terus dan kemudian dijumpai tak bernyawa ada satu kes yang memang mengerikan lah ada seorang pesakit wanita ni kini rogol and then dia dibunuh lepas tu mayat dia dibiarkan dekat kawasan hospital tak ada siapa pun yang perasan benda tu sampailah staff ni nampak ada pesakit yang tengah main dengan gigi manusia rupa-rupanya itu adalah gigi si mangsa tadi korang bayangkan sampai dia dah mati reput pun orang tak tahu benda dan dari situlah barulah orang jumpa mayat perempuan tu tukang kebun hospital pun dia pernah terjumpa dua orang mayat semasa dia tengah kemas-kemaskan semak rawatan dekat hospital ni pun memang tak boleh dimaafkan dan memang sangat teruk salah satu rawatan biasa macam kejutan elektrik itulah dan labotomi doktor dekat situ juga telah menggunakan satu kaedah yang dipanggil sebagai water cure so basically rawatan ni adalah macam pesakit ni akan dicekik dengan menggunakan tuala basah dalam satu laporan tahun 1946 ada kes pesakit ni telah pensan selama 15 minit selepas mendapat rawatan tadi. Dan yang lebih tragik lagi, banyak prosedur perubatan dekat situ dibuat tanpa menggunakan ubat tahan sakit. Cabut gigi tanpa menggunakan ubat tahan sakit dan jahit luka tanpa bius. Ada seorang doktor ni yang pernah berlatih dekat situ, dia ceritalah yang dia pernah nampak dengan mata kepala dia sendiri, pesakit ni dijahit tanpa ubat. Bila dia tanya dekat doktor yang buat tu kan, jawapan doktor tu dia kata orang skizo ni tak rasa sakit. Tak cukup dengan tu, ada satu syarikat farmasi ni telah masuk situ and then buka makmal ujian dekat hospital ni. Dorang telah membuat eksperimen macam guna ubat anti gila kepada pesakit sesuka hati dorang. Kadang-kadang dorang ni akan bagi ubat yang entah apa-apa dekat pesakit ni secara paksa dan ikat pesakit tu. Semua ni makin lama mula tarik perhatian media terutamanya hujung 70-an dan awal 80-an. Akhirnya semua kengerian di hospital ini telah tamat pada 21 Jun 1990 tapi walaupun hospital itu dah lama ditutup kisah penderitaan pesakit-pesakit itu -pesakit masih lagi hidup dalam ingatan Bedlam adalah nama yang cukup sinonim dengan huru-hara dan juga kekeliruan. Sebenarnya datang dari sebuah hospital mental yang paling tua dalam sejarah. Nama rasmi dia adalah Bedlam Royal Hospital tapi orang lebih kenal sebagai Bedlam. Hospital ini telah dibuka sejak tahun 1247 dan merupakan hospital mental pertama dekat Britain. Diasaskan oleh seorang bishop dari Itali bernama Goffredo de Prefetti dan hospital ini dibina atas kawasan longkang besar yang selalu melimpah. Bayangkanlah bau dan suasana pada masa tu. Tujuan asal hospital ni nak kumpul dana untuk perang salib dengan cara minta derma konon-kononnya untuk kebajikan hospital. Tapi lama-lama hospital ni telah berubah fungsi jadi tempat rawatan untuk orang yang ada masalah kesihatan mental. Cuma masalahnya ia lebih jadi tempat untuk sorokan orang yang masyarakat anggap sebagai pelik ataupun tak berguna. Orang yang dengan kronik mania, OKU pembelajaran, even pembunuh pun campur aduk dalam satu tempat. Ada satu catatan lama kata, pesakit dari segala jenis telah dikurung Ramai yang tak berbahaya jalan-jalan dekat galeri besar. Tingkat dua pula dikhaskan untuk pesakit yang berbahaya dan kebanyakannya berantai dengan rupa yang menakutkan rawatan dekat bedlam ni pula kalau boleh dipanggil sebagai rawatan lah penuh dengan eksperimen yang kejam ada pesakit yang lepuh kulit ni semasa proses bloodletting dan yang paling pelik sekali tu ada rotational terapi bayangkanlah pesakit yang diikat atas kerusi and then digantung dari shilling dan dipusingkan 100 kali seminit Konon-kononnya muntah tu akan buang penyakit dalam badan pesakit tu Tapi relatanya pesakit ni cuma pening tahap gaban dan jadi lagi trauma Kebanyakan pesakit pesakit ni datang daripada keluarga yang miskin dan golongan pekerja. Jadi hospital ni dulu memang selalu tak cukup dana So kebanyakannya memang bergantung sepenuhnya pada dermalah dan selalunya duit tu memang datang daripada keluarga pesakit yang sendiri pun memang tengah susah hidup. Masuk abad ke-18 rawatan dekat bedlam ni jadi makin teruk Seorang pakar psikiatri British bernama James ni ambil alih mula dan guna rawatan secara pembedahan pula Pesakit kelaparan, kena pukul kena rendam dalam ais. Semuanya konon-konon benda ni adalah sebagai satu terapi. Satu buku pada tahun 1811 ada tulis Baju pengikat bila perlu dan ubat julap sekali-sekala adalah kaedah rawatan utama. Yang paling menyedihkan tu kan, Bedlam ni jadi macam sarkas lah untuk orang kaya Eropah. Diorang datang melancong dekat situ, bayar tiket dan tengok pesakit dekat situ macam tengok haiwan dekat dalam zoo. Disebabkan tak ada duit yang lain, pihak hospital ni pun layan je lah asalkan diorang ni dapat dana untuk teruskan operasi. Akhirnya hospital ni pun telah dipindahkan ke kawasan yang lebih terpencil iaitu di Beckenham. Di situ pesakit ni mula dapat rawatan yang lebih baik dan kemudiannya lebih manusiawi lah. Kerajaan pun masa tu mula memperkenalkan reformasi dan sekretari makin berkembang dan pemahaman lebih rasional tentang kesihatan mental Yang menariknya tu kan, Bedlam ni adalah hospital yang satu ketika dulu simbol kezaliman dan kekejaman masih lagi wujud sampai ke hari ni Cuma yang bezanya, sekarang ni dia dah jadi sebuah hospital mental moden yang jauh lebih berperikemanusiaan. kemanusiaan. Nasib baiklah zaman gila macam dulu tu dah pun lama berakhir Sebelum dikenali sebagai Stanley Royd Hospital dan akhirnya ditutup pada tahun 1995 Fasiliti ini yang terletak di West Yorkshire dulunya diberi nama sebagai West Riding Purple Lunatic Asylum Satu nama yang cukup menggambarkan tujuan asal tempat itu untuk orang miskin yang dianggap gila Diasaskan pada tahun 1818 dan merupakan hospital mental yang dikendalikan oleh kerajaan yang paling awal di UK Dan hospital itu telah dibina khas untuk golongan kurang mampu yang mengalami masalah kesihatan mental dari luar hospital tu mungkin nampak macam tempat yang ideal, serba lengkap dan independen. Ada ladang sendiri kedai, tempat assembly, bakery dobi, taman dan juga kawasan pertanian. Even pihak hospital juga telah menganjurkan aktiviti santai macam piknik dan juga hiburan luar untuk para pesakit. Tapi walaupun niat diorang ni murni, sangatlah baik kan? Rawatan yang dijalankan masih lagi dipengaruhi oleh fahaman yang kejap. Teknik macam berdarah, dilepuhkan kulit dan pemuntahan paksa masih digunakan semuanya atas nama rawatan. Kisah perik para pesakit ini pernah didedahkan dalam sebuah buku pada tahun 2015 karya David merupakan seorang pengamal akupuntur. So David ni mengkaji surat-surat lama, laporan tahunan dan dokumen arkib hospital untuk menyelami kehidupan mereka yang pernah menghuni dinding hospital ni. Antara watak-watak yang disebut dalam buku dia termasuklah seorang pelakon teater alkoholik yang kononnya menghidap mania suka menghiburkan pesakit lain dengan lakonan dramatik lengkap dengan aksi anjing. Yang kedua, seorang tukang besi muda percaya dengan dirinya dihantar untuk berdoa di bukit dan jalan raya. Tapi sayangnya, dia melarikan diri dan ditemui mati lemas di sungai berhampiran. Kisah yang ketiga pula adalah bekas pegawai tentera dari Perang Saudara Amerika yang dipercayai menghidap PTSD. Walaupun ketika itu penyakit ini belum lagi difahami. So, asalnya hospital ini dibina untuk menampung pesakit hanya seramai 150 orang je. Tapi menjelang pada tahun 1844, bilangan dah melonjak naik jadi 433 dan kesemua mereka adalah orang-orang yang miskin. Seperti kebanyakan hospital lama yang lain, tempat ini juga tak terlepas dari tragedi. Wabak kolera pada tahun 1849 telah meragut 106 nyawa dari 620 orang pesakit. Lebih 150 tahun kemudian berlaku pula wabak salmonella yang membunuh 14 pesakit dan menjangkiti hampir 400 orang lagi. Pada tahun 1948 selepas National Health Service ni ditubuhkan seorang pegawai perubatan menulis laporan tentang keadaan hospital ni kepada lembaga hospital. Antara yang dicatat adalah bangunan-bangunan lama gaya penjara dekat Wakefield ni suram dan menyedihkan. Galeri tempat pesakit berlega-lega tanpa arah tujuan kurang pencahayaan semula jadi. Kemudahan boleh disifatkan sebagai amat daif dan jauh daripada standard yang boleh diterima. Akhirnya hospital ni pun telah ditutup sepenuhnya pada tahun 1995. Tapi bangunan dia yang terbiar dan kelihatan megah tu tetaplah menarik perhatian pemaju. Sekarang ni tapak tu dah dibangunkan semula dan dikenali dengan nama baru Parklands Manor satu nama baru tapi kenangan lama di sebaliknya tetap menghantui sejarah Ha, itulah dia kalau korang rasa hospital biasa tu pun dah cukup seram Bayangkan pula tempat-tempat yang macam ni Tempat orang dulu-dulu kena ikat, kena kejutan elektrik, kena mandi dengan ais, kena cucuk dengan bius Semuanya sebab sistem masa tu langsung tak faham pasal kesihatan mental. Dan yang paling sedih tu, ramai pesakit di antara diorang ni bukanlah betul-betul gila. Ada yang trauma sebab perang, ada yang sedih sebab dengan kisah lama, ada yang cuma lain sikit daripada yang lain. Tapi pada zaman tu disebabkan tak ada kesedaran, so diorang ni terus dilabel sebagai gila, dihumban masuk ke tempat-tempat macam ni dan terus dilupakan. Jangan senang-senang nak judge orang yang memang struggle dengan mental health. Dan yang paling penting, ingat yang sistem pun boleh jadi kejam kalau tak ada belas ihsan. So, kalau korang suka dengan cerita-cerita macam ni, yang real, yang seram tapi penuh dengan pengajaran, jangan lupa untuk tekan like, drop your comment dan share dengan geng yang suka cerita-cerita pelik dan dark-dark ni. Subscribe kalau belum sebab Mina ada banyak lagi kisah pelik dan misteri dunia yang korang patut tahu. Jumpa lagi dalam video yang seterusnya. Jaga diri, jaga Jangan lupa kadang-kadang tempat yang paling seram tu bukanlah rumah kosong, tapi hospital lama yang pernah simpan rahsia gelap. Bye-bye. Assalamualaikum.